Oh, Ustaz Muhi Khawli. Nak dengar cerita ke? Ha, <laughs> lima uh, minit boleh? <coughs> Ustaz Muhi Khawli ni, dia berubah. Dia berubah. Dulu dia memang penceramah yang kerap dijemput di sana sini lah. Termasuk di KL. Dan saya pernah hadir kuliah beliau di surau sebelah rumah saya. Dan sepanjang saya dengar kuliah dia, okey je. Tak ada apa-apa yang pelik-pelik pun. Dan masa tu saya dengar dia baca Quran Alhamdulillah merdu bacaan dia orang Arab kan Dan saya difahamkan Yang ni saya difahamkan saya tak tengok sendiri Beliau ni orang yang rajin pergi majlis-majlis maulidul rasul Dan rajin berkosidah Dan katanya merdu lah kosidah dia tu orang suka Jadi beliau start popular Tahun 2020 Ketika PKP Beliau banyak buat kuliah online Lepas tu pada masa tu dikesan beliau berubah dulu beliau kata ada bidah hasanah, bidah yang baik. Bila 2020 beliau kata tak ada bidah hasanah. Siapa yang kata ada bidah hasanah maknanya dia mengaku dia pandai pada Nabi. Ha. Tapi masa tu dia masih quite okay. Dia kata kita dalam agama ni kena kena faham agama ikut ulama. Okeylah, kalau cakap macam tu masih okeylah. Ah ha, kena ikut Imam Syafi'i kena ikut Imam Nawawi, kena ikut qadiat. Tapi ada orang highlight kepada dia, eh Imam Nawawi pun terima bidah hasanah. Scroll. Jadi dia tak macam tak perasan. Oh, dia kata Imam Nawawi cakap macam tu ke? Lepas tu dia makin melarat, dia sesatkan pula asyirah. Mana ulama-ulama Asy'ariyah ni termasuk Imam Nawawi, termasuk Imam Ibn Hajar Asqalani, termasuk Imam Baihaqi. Boleh kata majoriti ulama lah dia sesatkan. Hingga ke tahap dia kata uh, siapa yang semayang jemaat belakang imam yang bermazhab asyirah nanti balik rumah dia kena ulang balik semayang Zuhur. Dan dia Mem... -me menghina Imam Abu Hanifah sebagai orang jahil tak tahu hadis, mengkata Imam Abu Hanifah ni mati tak sebab taubat. Macam-macam penghinaan lah kepada Imam Abu Hanifah. Kemudian dia sampai ke tahap dia kata oleh kerana Allah Taala Maha Berkuasa, kalau Allah Taala nak Allah boleh je bukan nak. Allah boleh cipta anak dia. Je. Jadi, jelas akidah yang bukan saja sesat boleh bawa kepada kufur lah. Kalau kata Allah boleh bukan nak pula. Ya, jadi dia tak faham. Dia, dia tak faham Jadi, oleh kerana dah parah Daripada 2020 sampai 2023 Dah macam-macam makin ekstrim Dan boleh ikut, tonton boleh ikut uh, Tengok komen Facebook dia tu Follower dia pun dah jadi ekstrim Follower dia lebih lebih percaya dia Daripada Jabatan Mufti Dia anggap macam Dia ni di fitnah lah, korangnya Jadi, akhirnya jabatan, uh, jabatan Mufti Mengeluarkan Jabatan Mufti mengeluarkan uh, fatwa pada bulan 11 yang lalu bahawa ajaran Muhib Khawli ini adalah sesat lagi menyesatkan. Okay. Itu cerita uh, apa, di permukaan. Cerita belakang tabir, ini pun Wallah Alam lah, macam mana Allah Ta'ala takdirkan begitu. Pada 28 hari bulan, ejas mana dia ceramah mana yang sama sini itu saya yang ejas kata dia. Jadi, uh, oleh kerana saya nak cepat, saya tak boleh nak sembang panjang. Saya cuma nak tahu sebab ada ada macam orang kata macam ni, kata dia ni taqiyah, maknanya berpura-pura. Bila dia dah popular baru dia tunjuk berlang dia yang sebenar. Ada yang kata tak, dia berubah. Jadi oleh kerana dia ni orang yang rapat dengan Muhyid Qauli, saya tanya dia, ehm, sebenarnya Muhyid ni dia taqiyah ke dia berubah? Jadi dia kata dia berubah dulu dia okey. So, the natural question is macam mana dia berubah? Okey, kata dia 2020 ada seorang tokoh tokoh ya. Mana kalau saya sebut nama, insya-Allah orang kenal. Ha, <tuh> tapi saya nak, tak nak sebutlah. Tapi orang tu sebutlah kepada saya. Ada seorang tokoh ni kontak Ustaz Muhib nak jumpa. Okay. Lalu saya kata kat dia tak payahlah, tak payah jumpa lah. Tapi Ustaz Muhib nak jumpa juga. So dia jumpa, dia kata lepas dia jumpa tokoh tu sebulan lebih kurang saya tak dapat kontak dia. Lepas sebulan baru saya dapat kontak balik dan saya dapati lepas tu dia dah berubah. Jadi orang yang berkenaan pun katanya dah berlepas diri lah daripada muhid. Dah tak, tak mengaku geng lah. Tapi punca dia berubah tu adalah selepas berjumpa dengan tokoh tersebut. Jadi hati-hati kita dalam bak agama ni. Sebab tu Nabi Islam beritahu, Inna hadal ilma din. Ilmu ni adalah merupakan agama. Maka perhati betul-betul daripada mana kamu ambil ilmu kamu. Sebab nanti akan membentuk agama kamu. Kan di zaman, zaman sekarang kadang, -kadang dia muda, oh, best kau ustaz lagi, ni. Ha, tengoklah dalam YouTube mu. Ni, kelakar ustaz ni. Oh, menarik ustaz ni dia tak cek dulu fahaman apa yang dia bawa. Itu memerbahaya. Wallah alam. Dulu tidak. Dulu tidak. Sekarang dia punya tahap wahabi itu orang lain yang satu fahaman pun tak terima dia. Ha, maknanya dia wahabi level ekstrim. Wahabi itu ekstrim lah. Tapi dalam kalangan orang wahabi sendiri kalau tanya muhib ni dia kata oh muhib, muhib ni jadu ekstrim dia. Wahabi jalur ekstrim. Ha begitu. Dah bayangkan kalau Wahabi sendiri sudah ekstrim, Wahabi jalur ekstrim tu macam mana ekstrim dia? Dia sampai mengkafirkan. Bagi dia dan majoriti ulama ulama Islam di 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 disesatkan. Kalau yang Wahabi selo-selo ni dia tak sampailah nak kata Imam Abu Hanifah sesat. Cuma dia kata kalau Imam Abu Hanifah betul, saya ikut. Kalau Imam Syafi'i betul, saya ikut Imam Syafi'i. Siapa nak tentukan betul tu dialah. Dia <laughs> kan dia lebih pandai sekali lah kan pun dah, dah, dah tak betul. Tapi taklah sampai menyesatkan Imam Bab ni, faham tak ada. Jadi dia kalau kata wahabi, adalah wahabi yang level ekstrim. Dia panggil wahabi apa ni, madkhali. Madkhali tu adalah wahabi yang ekstrim. Dalam madkhali tu ada satu lagi pecahan yang lebih ekstrim lagi daripada madkhali. Jadi dia level macam tu. Itu yang diceritakan tentang beliau lah. Oleh wahabi sendiri. Wallahualam. Aktif. Atis itu saya pelik. Sebab fatwa dah keluar. Dia dia boleh dicas lawan fatwa. Dan saya difahamkan sudah ada recommendation daripada PDRM tentang dia. Sudah ada recommendation daripada Jabatan Mufti tentang dia, Jabatan Agama Islam tentang dia. Bergantung kepada pihak berkuasa lah. Ha, dia PR lah. Kalau ikut recommendation tu, mana bolehlah ambil tindakan. Cuma pihak berkuasa nak setuju atau tidak dengan recommendation tu. Pada pandangan peribadi kita, eloklah ambil kira rekomendasi daripada pihak-pihak yang terlibat. PDRM tentu dia ada data dia. Jabatan Agama tentu ada data sebelum dia bagi rekomendasi tu. Ya, wallahu lah. Kita doalah moga-moga Allah pelihara kita daripada keburukan yang dibawa oleh beliau sama ada dengan dia insaf berubah jadi ahli sunnah balik atau dengan Allah halang antara keburukan dia tu dengan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. والصلاة والسلام على أشفاء الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم شرح صدورنا وأحسن أخلاقنا وأزم أذورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نطلع من شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله بالعالمين رب العالمين <applause> <applause>